apakah langkah-langkah yang kita mesti buat, apakah amalan yang mesti kita lakukan supaya kita ditingkatkan oleh Allah daripada mukmin kepada muhsin. Karena kedudukan seorang muhsin sangat penting. Saya dah terangkan dalam satu kuliah di sini. Sahabat-sahabat Nabi tidak secara otomatik dapat keridhaan Allah. Isteri-isteri Nabi pun sama, tidak secara otomatik dapat keridhaan Allah. Mereka mesti mencapai derajat ihsan, menjadi seorang muhsin, barulah dapat keridhaan Allah. Seluruh umat Nabi Muhammad dikenakan syarat yang sama, termasuklah kita. Kalau kita mau dapat keridhaan Allah yang sempurna, hendaklah kita capai derajat ihsan, menjadi seorang muhsin. Tadi dah disebutkan, inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Ibnu Rajab Hambali, tuan-tuan, ketika menerangkan hadis tentang ihsan, beliau menjelaskan hadis tentang ihsan ini boleh dibagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama ialah al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Bahagian yang kedua, yang terakhir, ialah ma in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hadis ini dibaca dan kadang-kadang ditulis di pintu masjid, di atas mimbar dan di mana-mana di surau. Tapi orang ramai tak tahu maksudnya. Jadi saya akan huraikan menurut pandangan Ibnu Rajab Hambali. Bukan pandangan saya, cuma saya beri ulasan saja. Kata Ibnu Rajab Hambali, seseorang mukmin bila dapat pengalaman seolah-olah melihat Allah seperti yang Rasulullah sebut, barulah mukmin tersebut menjadi seorang muhsin. Cuma ada pertanyaan, ada masalah. Macam mana kita nak dapat pengalaman seolah-olah melihat Allah ini, tuan-tuan? Kita tengoklah di dalam Quran, ada dicontohkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit dan di bumi, di dalam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungannya dan kesempurnaannya sebagai Ilahul Alamin, sebagai Rabbul Alamin, yang dapat dilihat oleh pandangan roh, pandangan mata hati ulul albab. Dalam ayat ini Allah tegaskan bahawa ulul albab, iaitu segolongan sahabat Nabi, dikurniakan oleh Allah untuk melihat, memandang rahsia-rahsia Allah di alam malakut dengan pandangan mata hati. Kita ini, tuan-tuan, hanya dapat memandang tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah dengan mata kepala. Ke mana? Ke alam nyata, alam mulki. Alam nyata ni dalam Quran disebut alam mulki, dalamnya alam malakut. Dalam Quran terdapat suratul mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Maha berkat Allah. Seluruh alam zahir ini berada dalam kekuasaannya. Akhir surah Yasin, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Maha suci Allah, di dalam kekuasaannya seluruh alam malakut, seluruh kejadian alam malakut. Jadi, tuan-tuan, alam mulki, alam zahir kita lihat dengan mata kepala. Inilah kita kenal Allah, yang dinamakan dalil akli. Tetapi ulul albab, mereka nampak dalil-dalil di alam malakut dengan pandangan mata hati. Ketika ulul albab ni memandang tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah di alam malakut, ketika itulah golongan ulul albab yang ditingkatkan ilmunya daripada ilmu pada akal
ke dalam hati, meningkat kepada ilmu yakin. Dan ilmu yakin ini diistilahkan juga dengan ma'rifah. Ini sesuai dengan hadis Rasulullah SAW, di mana Rasulullah bersabda, al-ilmu ilmani. Ilmu Islam itu dua. Ilmun sabitun fil qalbi, fadzaka ilmun nafi. Satu ilmu yang tetap dalam hati, itulah ilmu nafi. Wa ilmun fil lisan, dan satu lagi ilmu di lidah, itulah ilmu pada akal. Jadi tuan-tuan, dari sini kita tahu golongan ulul albab ditingkatkan ilmunya oleh Allah daripada ilmu biasa pada akal kepada ilmu yakin di dalam hati atau kepada makrifah. Maka dengan itu ulul albab adalah merupakan golongan muhsin, seorang muhsin. Kemudian apabila kita ingin tahu apakah amalan yang dilakukan, dan mesti kita ikut, ada disebut pada ayat kemudiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rupa-rupanya tuan-tuan, golongan ulul albab ini dikurniakan oleh Allah dapat melihat alam malakut dengan pandangan mata hati, disebabkan mereka sentiasa berzikir dan tafakur. Inilah. Jadi kita dapat jawabannya. Kalau kita mau dapat pengalaman seperti yang Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Pengalaman seolah-olah melihat Allah. Maka amalan yang mestinya kita amalkanlah ialah sentiasa zikir dan tafakur. Apabila kita sentiasa zikir dan tafakur, lama-kelamaan Allah akan tingkatkan zikir tafakur kita ke tingkat tazakkur. Jadi 3 istilah: zikir, tafakur, tazakkur. Bila kita disampaikan oleh Allah ke tingkat tazakkur, ketika itulah kita akan berpengalaman seolah-olah melihat Allah. Sebab itu di dalam Quran, tazakkur ini Allah hanya hubungkan kepada golongan ulul albab. Di akhir ayat 19 surah Ar-Ra'd, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, innama yatadzakkaru ulul albab. Hanya saja ulul albab sahaja yang tazakkur, kerana mereka sentiasa zikir dan tafakur, maka akhirnya mereka dikurniakan oleh Allah tazakkur. Ketika tazakkur itulah tuan-tuan, mereka seolah-olah melihat Allah. Jadi kita dah dapat jawapan. Kalau kita mau peningkatan kedudukan kita daripada seorang mukmin kepada seorang muhsin, maka hendaklah kita belajar dan beramal dengan ilmu zikir dan tafakur seperti yang diajar oleh ulama tasawuf. Bila kita terus berzikir dan tafakur, satu ketika Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan kita tazakkur. Ketika tazakkur itulah kita akan dapat pengalaman seolah-olah melihat Allah.